petang, salam sejahtera. Isu hangat petang ini, pegawai kanan SPRM dipenjara 2 tahun kerana edar dadah. Berita sepenuhnya. Seorang pegawai kanan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM yang dikaitkan dengan kehilangan barang kes iaitu wang tunai berjumlah RM25 juta ditahan di penjara Simpang Renggam, Johor kerana mengedar dadah. Timbalan Ketua Polis Negara Datuk Razaruddin Hussein berkata, pegawai SPRM yang berusia dalam lingkungan 40-an itu menjalani hukuman mengikut Akta Dadah Berbahaya ADB Langkah-Langkah Pencegahan Khas LLPK. Pegawai tersebut menjalani hukuman 2 tahun kerana terlibat dalam aktiviti pengedaran dadah, katanya ketika dihubungi pada Rabu. Sinar Harian pada 20 Oktober melaporkan pegawai tersebut ditahan berhubung dakwaan terlibat dalam pengedaran dadah sejak setahun lalu. Razaruddin yang ketika itu menjawat jawatan pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik JSJN Bukit Aman berkata, suspek ditahan pada 21 September kerana memiliki senjata api dan peluru. Selain itu, polis turut menemui dadah jenis RI-5 dalam pejabatnya di Ibu Pejabat SPRM Putrajaya. Pegawai berkenaan turut dikaitkan dengan kehilangan wang tunai RM25 juta yang merupakan barang kes dalam siasatan SPRM membabitkan bekas Ketua Pengarah Organisasi Perisikan Luar Malaysia MEIO Datuk Hasanah Abdul Hamid. Sekian isu hangat pagi ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Setiap daripada komen anda amatlah dihargai. Malaysia kita punya, kita jaga sama-sama, cintai Malaysiaku. Kita jumpa lagi. Bye-bye.